Okey, assalamualaikum guys. Hari ini kita akan bawa pelancong-pelancong para tetamu yang datang ke Keraton Banang untuk pusing satu kampung, tengok apa yang ada dekat kampung Parit Bugis. So you all, mana yang nak walk in, datang ke Parit Bugis, nak tengok apa yang ada kat kampung ni, kebudayaan, kesenian dan produk IKS, boleh datang. You all boleh tengok, ada kenderaan yang sangat rare guys. Okay guys, jangan lupa kita stay tune. Jom. Kalau you all datang ke kampung Parit Bugis, kita ada perkhidmatan untuk pengangkutan, boleh pusing-pusing kampung sambil melihat keindahan alam. Semua jadi di sini. So you all, mana yang nak datang ke kampung Parit Bugis, boleh roger kami. Jom. Kita akan berjalan-jalan di kawasan kampung. Boleh tengok tempat kuda kepang, tengok tempat-tempat IKS. So banyak benda-benda yang menarik kat kampung Parit Bugis ni. Pohon sena, pohon meranti, di tengah-tengah pulau merindu. Pagi ni kita dekat pusat pembuatan barongan kuda kepang. So hari ni kita bawa para pelancong untuk tengok hazanah-hazanah kesenian yang ada dekat kampung Parit Bugis. Keadaan situasi kampung Parit Bugis ni, you all boleh datang sini, boleh booking and boleh contact kami. Okay, okay guys, stay tune. Sekarang kita kat kolam air panas Sungai Resik. Kita tengah bawa tetamu-tetamu kita menjarahi kawasan-kawasan sejarah kolam air panas ni. Dan selepas ni kita akan pergi ke tempat IKS Senduduk Punggu. Okey, nanti kan. Patah cacing kerawit. Anu, geli. Dia boleh tak. Nanti kan yang dengar. Kau makan tak? Patik hanya lari. Wah, ini memang. Kena, kena, kena. Kena, kena. Haa, boleh, boleh. Haa. Ikan betik bagus.